So today in this session, this is the second session of this week, which is the first week of lecture, right? So hari ini saya nak mulakan dengan a bit of motivation sebelum kita start topic one. Basically, why do we learn control system? Kenapa kita perlu belajar control system? Mungkin yang ambil diploma sebelum ni mungkin dah jumpa lah kursus ataupun subjek berkaitan dengan control system kan? Sama ada modern control system ataupun robust control, automatic control ke, industrial control tu, semua berkenaan dengan control. Okay? Kita dah biasa sangat dengan control ni. Sebab control ni ataupun control system ni sebenarnya dia cross field lah. Dia punya engineering field tu dia cross. Maksudnya when we talk about control system, it is actually applies for whether it is a single discipline which is electrical based control system. Sometimes it can be electrical combined with mechanical. Contohnya macam wind turbine tadi saya bagi contoh semalam kan. Wind turbine tu adalah dalam design of that wind turbine tu dia melibatkan control system lah. Okay. Tapi dalam disiplin engineering itu sendiri untuk kita design wind turbine, kita menggunakan dua-dua disiplin electrical and mechanical. Okay. Chemical civil tak ada lah, tapi untuk wind turbine design itu melibatkan mostly electrical and mechanical punya engineering. Itu salah satu contoh lah. Control system ni boleh cross ke mana-mana sahaja bidang. Okay? So asasnya bila kita belajar control system, maksudnya bila kita dah kerja nanti kita boleh macam bila kita dah kerja, kita kerja multidisiplin punya kerja kan. Not necessarily when the student graduated from electrical or electronic engineering mereka akan bekerja dalam bidang berkaitan dengan tu. Tak. Sekarang student keluar, mereka akan bekerja dalam broad dalam multidisiplin, the cross discipline. Maksudnya not necessarily, mungkin ada yang terlibat dengan lebih kepada programming, komputer dan sebagainya kan. Not necessarily apa yang awak fikir mungkin. Tak semestinya keluar tu kerja bidang elektronik saja. Tak. So that is why control system ni diletakkan sebagai kursus yang compulsory lah. Untuk even if you attend the electronic program or electrical program or both electrical electronic program, control system is one of the compulsory course. Okay. So dalam kursus FEDI sebelum ni, control system bukan dimasukkan sebagai compulsory lah. Cuma bila ada revision tu, bila kita buat revision, masukkan control system as one of the core course. Okay, saya nak pergi kepada a bit of motivation that we are facing now. Kita semua sudah maklum, kita semua faham kan, apa yang berlaku sekarang ni yang melibatkan kita semualah, melibatkan society. Okay, yang paling terbaru adalah pandemik inilah, COVID-19 kan. Dia punya impact tu agak besar kan. Selagi contohlah, selagi walaupun negara kita dah imunisasi dah hampir sampai herd immunity kan, tapi ada lagi negara-negara ketiga, negara yang membangun yang lain, negara miskin, mereka masih lagi struggle untuk dapatkan herd immunization tu kan, herd immunity. So bila benda tu tak disettle secara global, COVID akan naik lagi lepas ni. Walaupun kita dah fully immunized kan. Tapi bila kita buka dah boleh cross border apa semua, mereka yang datang daripada negara-negara yang belum kelengkap imunisasi tu apa semua, bila dia punya kelonggaran diberikan, at the end macam Singapura pun berlaku lagi dia punya surge walaupun mereka dah lengkap imunisation. That is the global issue lah, global issue yang melibatkan bukan negara kita saja, tetapi ke seluruh dunia lah.
dekat apa nama ni, United Nation dia dah keluarkan, dia panggil Sustainable Development Goal, SDG lah. SDG tu dia nak tackle global issues yang banyaklah, banyak lebih daripada 20 saya rasa isu-isu berkaitan dengan global ni. So saya highlight beberapa lah kat sini contohnya climate change Uh, memang dah banyak kali banyak apa dah selalu dibincangkan lah berkenaan dengan climate change Every day we heard news we hear news about climate change what happened around the world. The demand for the clean water so negara kita Malaysia ni tak ada masalah sangat lah kadang-kadang berlaku tu sebab manusia juga, sebab industri macam di Sungai Kim Kim dekat dekat Johor kan, siapa yang di dekat area tu mungkin pernah kena lah yang melibatkan sekolah pun tutup semua, melibatkan keracunan because of the pollution of the water, the river has been polluted by the industrial waste kan. Sustainability merujuk kepada how do we maintain our environment lah. Maksudnya kita nak cuba kurangkan dari segi penebangan hutan kan. Sustainability lah, kita nak kekalkan apa yang ada sekarang untuk the new generations. Maksudnya kita kalau kita terlalu rakus, contohnya kita apa all natural resource tu kita ambil, kita jual. Lepas tu tak tinggal pun dekat new generation apa yang berlaku, macam-macam boleh berlaku lah kan. So basically what we are going to do, we should do now is to ensure that the sustainability is the main kita punya fokus lah, untuk make sure that bumi yang kita duduk ni sentiasa boleh diduduki sehinggalah beberapa generation sampailah kiamat kan. Kalau tak nanti tengok macam dalam movie-movie kan, dah tak ada dah, pokok-pokok pun tak ada dah. Setengah-setengah movie tu dia tunjuk, dia bayangkan apa yang berlaku kalau kita tak ambil tanggungjawab untuk menjaga kita punya persekitaran, environment dan sebagainya, untuk sustain. Waste management, one of the issues waste management, segregation of the waste. Macam ni kan, dekat UMT pun ada implement kan, kita kena buang botol bin lain, kertas dalam bin lain, plastik dalam bin lain kan. Kita cuba praktiskan waste management tu dari segi domestic waste yang kita ada. Tetapi sejauh manakah waste management itu dapat direaliskan di peringkat yang lebih jauh. Maksudnya, mungkin apa yang praktis kita buat dekat UMT tu berlaku. Kita asingkan botol, kertas, plastik kan. So kita amalkan benda tu dekat UMT. Tapi bila datang lori yang angkut tu, dia datang, dia ambil semua tiga-tiga bin tu, dia campur sekali. So benda tu tak sampai ke hasrat yang sebenar lah dalam waste management kan. So sepatutnya lori tu diasingkan jugalah botol, kertas apa semua tu sampailah benda tu di recycle kan. And then emission reduction lah. Emission reduction ni juga penting lah. Dari segi energy generation juga, we are moving toward a renewable energy based generation, similar to the transportation lah. Kereta sekarang dah berubah, dah banyak kereta daripada, tak banyak pun, kat Malaysia tak ada lagi. Tapi kita dah moving toward energy efficient vehicle EEV kan. EEV contohnya syarikat Pro2 kan. Dia antara company yang leading lah dalam menghasilkan kereta-kereta cekap tenaga. Okay. Low emission low emission ataupun cekap, kereta cekap, enjin yang cekap lah, cekap tenaga. Termasuklah juga fully electric vehicles, sebagaimana yang kita dapat sekarang, dapat lihat sekarang kan, the richest man in the world now adalah owner kepada syarikat Tesla kan.
Elon Musk tu adalah dia punya owner syarikat Tesla yang menghasilkan kereta elektrik. Okey. So maknanya kalau kita belajar elektrik ni kita boleh jadi salah seorang daripada top 10 Forbes lah. Jadi millionaire kan. Billionaire. Macam Elon Musk kan. Sebelum ni di-conquer oleh siapa tu? Yang kepala botak macam saya tu. Amazon punya tu kan. Tapi itu siapa dah? Bezos George Bezos. Yang tu cloud computing punya, Amazon kan. Tapi ranking sekarang adalah Elon Musk, owner kepada electric vehicle. Electric vehicle punya company. Tapi ada juga bisnes lain lah. Tapi main dia adalah electric vehicle lah, Tesla kan. Jadi itulah dari segi keperluan dan kepentingan kita belajar elektrik ni, it is relevant lah daripada semasa ke semasa. So bila you all dah graduate nanti, try to think on doing business lah. I will suggest for you, when you graduate, try thinking on doing business. Maksudnya bila you keluar tu, bukan you cari kerja, tetapi you create job to others. Okay. Next. Ada lagi motivation. So daripada global issue study, how do we tackle that global issues? How do we tackle that global issues that is happening around us in the world? Macam mana kita nak tackle? What we can do is to introduce the green engineering technology lah. Green engineering technology. So far, we talk about conventional engineering like electrical engineering, mechanical, civil engineering, chemical engineering. So what is green engineering? Green means something green lah. Green building, green materials, green site, smart grid is also one of the example of green engineering. Banyak lagi lah contoh renewable energy, waste management technology, incinerator tu biomass punya processing apa semua tu salah satu teknologi yang dikaitkan dengan green engineering lah, termasuklah energy storage is also one of the good example of green engineering lah. So we try to tackle the global issues like global warming, pollution and so on by introducing the green engineering. Okay, so green engineering ini the goal adalah untuk banyaklah termasuklah to minimize the pollution, to reduce the risk of human health, to improve the environment, so and so forth. Okay, so what we can do with the green engineering contoh saya bagi beberapa contoh lah. Sebenarnya banyak lagi contohnya untuk green engineering itu dalam kita nak tackle masalah berkaitan dengan pencemaran alam sekitar kan. So kita buat monitoring lah. Kita buat monitoring environmental monitoring. Okay, sebagai contoh kita letak sensor dekat mana-mana, dekat remote area semua, dekat pulau ke, dekat Pulau Bidung pun ada. Ada yang Dr. Dila buat tu. Okay, dia monitor environmental punya condition lah. Dia record some data termasuk temperature, humidity, apa semualah, air quality punya sensor punya letak kat situ dan buat monitoring. Okay, itu salah satu contoh green engineering technology that we can use to tackle the global issues. Another one is power quality monitoring in smart grid. Okay, power quality monitoring in smart grid ni dalam power delivery system dia ada pollution juga. Dia ada pollution. Apa yang kita lihat dekat our wall plug kat rumah bila kita letakkan oscilloscope kat situ, kita nampak very fine sinusoidal waveform AC waveform itu. Dan cantik je kan, nampak tak ada gangguan pun, tak ada noise pun. Voltage dia pun elok-elok je 240 plus minus kan. Okay. So kadang-kadang berlaku macam pollution lah dalam power delivery. Contohnya
voltage itu dia tak stabil ya. Berlaku fluctuation of the voltage, berlaku power factor lagging, leading power factor because of the usage of machine electrical machines lah, motor, generator ke. Okey. Dekat industri, contohnya industri welding industri welding dia banyak beri gangguan kepada grid, electrical grid. Sebab dia kadang-kadang sekali dia tarik current tu banyak kan. So dari situlah perlu monitoring in terms of power quality, monitoring dekat grid lah yang kita namakan sebagai smart grid lah. Smart grid ni dia punya skop luas lagi lah. Okay, kita boleh buka satu kursus baru berkaitan dengan smart grid ini sebenarnya. So one of the thing that we can consider green technology ataupun green engineering adalah dalam pengurusan power delivery system lah, power system lah. Itu salah satu contoh terbaik adalah smart grid. And then control system design for low wind speed wind turbines. Ini explanation-nya, contohnya kita nak pasang wind turbine tapi dekat Malaysia ni dia punya wind tak kuat. So what we engineers can do and green engineers ni, green engineering engineers ni, what they can do is to design the wind turbine that can operate during the low wind speed. Maksudnya dia ada mechanism. So bila kita design mechanism, bila wind speed itu low, control system tu akan respons lah. Bila dia detect low wind speed, dia akan sensor akan detect dan pergi kepada control system yang akan adjust. Contohnya blade wind turbine punya blades tu dia boleh adjust pitch angle. Pitch angle dia adjust supaya dia boleh capture more volume of flow of wind tu untuk capture lebih energi. Ataupun dari segi adjustment of gear, dia ada gearing system. Macam contoh tengok gear basikal lah, kalau nak naik bukit kan, what happen? Kita tukar gear kepada gear yang lebih kecil kat belakang tu kan. So that kita boleh panjat bukit tu dengan kayuhan lebih baik kan. Itu contoh-contoh lah dari segi control lah yang melibatkan green engineering. Okay. So semua teknologi-teknologi yang berkaitan yang saya sebutkan tadi sebenarnya memang directly berkait rapatlah dengan control ataupun control system. So in the first topic, okay, the first topic, second topic, third and fourth and fifth, semua topik-topik itu sebenarnya saya ambil daripada buku ni. Okay, ini adalah buku teks yang saya dah share dalam Google Sites, iaitu buku teks daripada Dorff dan Bishop ni lah, Modern Control System ya. Okay, untuk maklumat ataupun konten untuk topik 1 ini sebenarnya saya tak ambil semualah yang ada dalam buku Dorff tu. Kalau ambil semua tak habislah belajar 14 minggu kan. Saya just pick up some of the relevant lah untuk syllabus ni Contohnya untuk topik 1 ini saya akan cover 1.1 berkenaan dengan introduction dululah of the control system. And then 1.2 is about a bit of history of automatic control. Okay. 1.3 is examples of control system. We will try to highlight some examples of the technology that is based on the concept or principle of the control system. And then 1.4 is control system design. So untuk topik 1 introduction ini tak berat sangat lah. Just knowledge saja yang melibatkan knowledge saja. So basically this is what we are trying to understand about what is the control theory. Control theory seperti yang saya cakap sebelum ni control theory itu adalah bidang matematik sebenarnya ya. Asalnya bidang matematik yang di-apply kepada technical ataupun teknologi ya. So control theory adalah bidang matematik yang melibatkan semua benda yang ada kat situ. Daripada semasa ke semasa
source daripada engineering media ni dia akan update lah maklumat setiap ni version 5 kalau tak silap saya, berkenaan dengan control theory ni dia buat satu mapping macam ni. Okey, ini version yang kelima. So kalau boleh tengok kat sini, dia ada time, frequency, discrete, continuous itu dari segi dia punya apa? Time domain, frequency domain discrete time, continuous time macam itulah. Lepas tu dia ada bahagian-bahagian yang linear control, non-linear control. Sini ada bahagian modeling and simulation cover. State estimation is part of the control theory. Adaptive control, industrial automation apa semua tu kan. Predictive predictive something what we are planning kan. Predictive, fuzzy juga termasuk dalam control lah. Kalau beli mesin basuh dia tulis fuzzy technology, inverter technology with fuzzy. Contohnya aircon aircon with inverter with fuzzy control. Orang tengok fuzzy tu benda lah. Orang tak belajar dia tak tahulah. Fuzzy tu sebenarnya fuzzy logic lah. Salah satu bidang dalam mathematics lah. Okay. One of the method of machine learning, which is intelligent system lah. Intelligent punya ni teknik. Okay, so banyak lagi lah. Kalau nak cover semua ni memang tak tercover lah kita dalam kursus ni. So basically ini gambarannya lah. Boleh print poster ni letak kat bilik Okay, control theory basically it is divided into some level lah. Basically, traditionally people learn control based on the classical control theory. Classical control theory ni bermula daripada bila lagi Kalau nak kirakan dari segi invention daripada dari segi teknologi itu, dia bermula sebelum Masihi lagi pun dah ada sebenarnya. Benda tu tak direkod sajalah. Tapi tahun 1940-an lah. Saya pergi ke history jap. Dia bermula since tahun 1940-an ke macam tu. Tahun 1922 lagi. Tahun 1922, 1920-an lagi dah bermulalah studies ataupun classical control theory itu sendiri Lepas tu masuk tahun 80-an ke atas, antara tahun bukan 80-an tahun 80s kita pergi ada satu ni tahun 80-an kalau tak silap saya dah mula people explore the modern control theory, modern control theory. And then barulah yang ke seterusnya paling terkini, paling latest ilmu berkaitan dengan control ni dipanggil robust control. Robust control, okay. Teknologi berkaitan drone untuk military contohnya, based on robust control. Okay, so what is the difference of classical control as compared to the modern control? Apa beza classical control dengan modern control? Okay, yang pertama, classical control ni ianya berlaku sebelum 80s lah, 1980s. So pada tarikh sebelum 1980s tu banyak approach based on frequency domain based approach which is belongs to classical control lah. Modern control semuanya bermula selepas tahun 80. Okay. So classical control basically dia banyak fokus on frequency domain, frequency domain analysis and design. Okay. And dari segi transfer function, dia ada transfer function and low order ordinary differential equation. Ordinary differential equation. Untuk modern control, dia bukan sahaja frequency domain, but also it considers the time domain analysis. Time domain analysis and design with differential equation, high order ordinary differential equation, and also
PDE is partial differential equation. Dia banyak deal with differential equation. The state of the model, ada model state space apa sebagainya lah. Itu terkait dengan differential equation. Okay. Classical control based on SISO, single input and single output. Maknanya satu je input dan yang keluar output satu saja. Okay. Untuk modern control, it will be based on the MIMO, multiple input, multiple output. Okay, banyak input lah, lebih daripada satu input, lebih daripada satu output. Okay, classical control juga deal with input and output variable, but in modern control, it deals with input, output and state variable. State variable, ini salah satu math punya field lah yang kita akan juga kita akan sentuh jugalah dalam kursus ni. And then untuk classical control, it has the time invariant. But in modern control, not only time invariant but also time variant. Okay. Pernah belajar tak linear time invariant system, LTI? Ataupun tak pernah dengar langsung? Linear time invariant. Okay. Next is continuous and analog for classical control, but modern control will be discrete or digital. Lebih kepada digital lah. Then classical control, one of the characteristic is fixed parameters. For modern control, it is a changing parameters. Parameters pun berubah. So macam ni kita nak control kan, bila parameter berubah kan. Itulah memerlukan intelligent teknik, adaptive ke. Okay. So what about robust control? What about robust control? Robust control saya nak tunjuk ni. What is robust? What is it means by robust? Contohnya, dalam saya punya sketch ni, nota ni saya ada bagi juga. Apabila kita design something, kita buat model something, control system model, dan once kita finish with our control system itu, kita cuba nak implement dekat real environment, dekat actual environment. Kita nak test kita punya design itu dekat actual environment. So once kita implement kat actual environment, kita punya sistem itu dari segi errornya, dari segi stability lah contohnya kan. Dari stability, kalau error untuk stability itu in range, dia dipanggil robust control lah. Kalau out of the range, error dia tu, error dia kita tak boleh control kan. So itu dipanggil non-robust. Robust means kita boleh control the error within the range. Maksudnya, contoh saya design satu drone. Saya design drone. Saya dah buat siapkan satu model dan semua sistem untuk drone saya tu. Dan bila saya nak test, saya cuba run dekat luar. Kat luar. Dalam model saya, memang saya consider dari segi efek daripada angin dan sebagainya kan. Angin ke, kelembapan udara ke, benda-benda yang disturbance yang lain saya consider. Tapi bila saya test, dia tak stable dia terbang sekejap, dia jatuh. Itu maksudnya belum robust lagi lah. Control system is just control system that we need to do something lah to improve. So in that case, if robust means that yang kita test dari actual environment, dia masih lagi stable. Maksudnya drone tadi tu dia boleh lagi survive lah, boleh terbang Tapi mungkin walaupun tak stable tapi dia tak jatuh kan. Contohlah. Contoh kita boleh imagine how we can design a control system which is we can consider it as a robust control system. There's some terminologies here. Okay, some terminologies. Dia punya term-term yang kita perlu faham lah berkaitan dengan control system. Okay. Let's see this sketch juga. Okay, untuk saya sentuh berkenaan terminologi tadi. Control variable biasanya dekat output lah. Control variable dekat output. Okay.
let's say this is an example of the temperature control. Temperature control, katalah kita nak set suhu air tu pada 100 degree C. Pada 100 degree, that is the control variable. That temperature setting is the control variable. Okay. So when we design the control system, it involve a lot of things termasuk sensor. Pressure thermometer ni adalah sensor kan, dan dia ada feedback, error, reference signal. Reference signal ni merujuk kepada signal yang reference. Maksudnya kita nak 100 output, so dia punya reference adalah 100 lah. Okay. Tapi actual measurement 95 contohnya kan. So maksudnya kita perlu buka valve ni untuk alirkan lebih banyak steam ke dalam tangki supaya suhu tu akan adjust pada 100 degree C lah. Dan the whole ni daripada valve, steam flow, tank ini dipanggil proses lah. Itu term-term yang digunakan lah. Dan banyak lagi lah. Kalau tengok dalam terminologi sini, control variable, control signal, and manipulated variable, plan. Plan tu yang mana? Plan tu yang melibatkan valve ni controller. Valve ni controller. Plan tu adalah melibatkan steam flow and tank dalam contoh temperature control tadi. Okay. And then system tu biasalah system disturbance ni gangguan daripada luar lah. Gangguan daripada luar. Contohnya dalam kes temperature control untuk tangki tadi kan, tangki air panas tadi, antara disturbance ni adalah keadaan cuaca lah. Okey. Disturbance keadaan cuaca. Macam aircon lah, kita guna aircon. Disturbance lah cuaca jugalah. Dalam keadaan panas terik, aircon tu perlu bekerja lebih bekerja lebih untuk. So dalam keadaan hujan, dia tak perlu bekerja lebih Itu outside environment, we don't know. Kadang panas, kadang tiba-tiba sejuk, kadang hujan Itu antara disturbance lah, kita panggil gangguan kepada kita punya control system design. Okay, so back to this one, which is process to be controlled. What is control system? So basically, we represent the control system using the block diagram lah. Biasanya kita menggunakan block diagram untuk kita represent the control system. Basically, it has the input and output lah. Okay, di tengah-tengah dia ada proses. So ada input, ada output. Di tengah-tengah dia ada proses. Okay, so proses ni sebenarnya dia proses input signal lah. Input signal, manipulate the variable so that we can get the output. So that we can get output. This is cause and effect relationship lah. Cause and effect relationship. Cause tu maksudnya bahagian input lah. Effect is maksudnya bahagian output. So process ni something that control lah. Control the input so that we can get the desired output. So itu basic kepada proses control itu. Okay. Proses control. Dan untuk control system ini sebenarnya dia ada dua saja sebenarnya. Satu adalah open loop control system. Okay. Open loop control system. Dan satu lagi adalah closed loop control system lah. Which is we are going to talk about open loop versus the closed loop control system. Apa beza antara open loop dengan closed loop control system? Okay. So ini adalah block diagram untuk open loop control system. Paling jelas sekali kita nampak kat sini dia tak ada feedback. Dia tak ada feedback tak ada feedback signal lah. Tak ada sensors untuk feedbackkan output yang actual itu kepada desired output response. Dia tak ada feedback. Paling simple kita merujuk kepada contohnya open loop control system ni biasanya time based. Washing machine contohnya kita loadkan pakaian dalam washing machine, kita set masa je. Kita set sama ada kalau
low water ataupun medium water ataupun full kan, full capacity. Biasa kalau kain tu sedikit, kita akan set yang paling rendah lah kan. So masanya untuk membasuh tu adalah lebih cepat. Okay. So kita set masa saja dan kita dapat kain yang dah dibasuh. Tapi sejauh mana kain tu dibasuh itu bersih. Kita tak monitor dia, kita tak control tu kita tak kontrol sejauh mana kain tu bersih. Tapi we just set the masa and then kita dapat output dia. Betul tak? So katalah kain tu kotor kan, tapi kita set masa yang mungkin untuk kain biasa standard. Jadi apabila kita dapat resultnya, kita dapat cucian tu tak betul-betul bersih lah. So tak ada sensor untuk detect tahap kebersihan kain yang kita basuh itu, pakaian kita basuh itu kan. Itu tak ada feedback lah maksudnya. Kalau ada feedback, maksudnya kita akan dapat result yang sama, yang control punya. Itu kain yang bersih, pakaian yang bersih. Kalau pergi kat coin laundry itu, kadang-kadang kita nak berjimat, kita guna set masa yang paling sedikit, paling jimat lah. So kita dapat tahap kebersihan pakaian yang kita basuh itu bukan pada tahap yang memuaskan lah kadang-kadang kan. Okey, basuh sekadar nak basuh saja. Okey, another example is remote control lah. Remote control juga salah satu contoh open loop control system. Kita pegang remote, output kita nak katalah kita nak tengok TV3. So kita tekanlah channel yang pergi kepada TV3 kan. Begitu juga je, kita control, so dia tak ada feedback Dia tak ada feedback proses tu. Okay. So biasanya untuk open loop control ni dia time based lah. Selain daripada contoh washing machine tadi, kita boleh dishwasher. Dishwasher juga sama. Kita loadkan pinggan mangkuk itu semua, kita setkan berapa masa. Okay. So banyak lagi lah kita boleh kaitkan dengan control system. Ini contoh untuk washing machine tadilah. Kita set masa, kita masukkan pakaian kita. Okay, kita masukkan pakaian kita dan kita tak tahu sejauh mana dia bersih kan. It's quite subjective lah because kita hanya setkan masa saja. Dia tak ada feedback dia tak ada feedback. Tak ada sensor yang menyatakan okay, kain kau dah betul-betul bersih untuk apa yang kau nak tadi. Tak, dia tak ada macam tu. Dia just we set the masa bersih, masa cuci, masa bilas, masa keringkan. We just setting the time and we get the output. Okay. So the accuracy of cleanliness of that clothes that we wash depends on the calibration. Maksudnya dalam open loop control ini dia bergantung kepada calibration. Kalau kita buat calibration yang terbaik, kita dapat result yang terbaik lah. Okay. Tapi disturbance always there lah. That's why kita kena sentiasa calibrate lah dalam open loop control system. So yang paling practicing yang paling banyak digunakan secara praktis lah sekarang ini adalah closed loop feedback control system lah macam ni. Okay, closed loop feedback control system. Kalau tengok diagramnya macam ni So kalau tengok kat lecture notes tu tadi yang lecture notes saya share tu diagram yang sama saja yang macam ni. Dia ada actual output, desired output response. Dan tengah tu ada controller, ada actuator, ada process. Okay, controller, actuator and process. And then ada feedback ada feedback. Sensor ni akan sense the actual output dan dia akan hantar kepada setting dia. Maksudnya reference dia. Maksudnya kita hantar kepada reference dan kita compare. Bila kita compare actual dengan reference, kita akan dapat error. Okay, kita akan dapat error. That controller will process the error so that
control signal will be sent to the actuator. The actuator untuk meneruskan proses untuk plant tersebut lah. Okay. Sebagai contoh, dalam temperature control kan, dalam temperature control untuk aircon. Saya bagi contoh aircon lah. Kita setkan suhu paling rendah lah, paling sejuk 19. Suhu paling sejuk mungkin 16 lah dalam aircon lah, 16, 17 kan. Okey, saya set aircon saya 17. Saya nak suhu paling sejuk 17. So kat sini desired output response adalah 17 lah. Okey, 17 kan. Kita set 17 degree sebagai kita punya setting. Tapi bila actualnya katalah 20. Katalah 20. Apa yang berlaku, sensor ni detect 20. So dia akan hantar balik supaya kita boleh compare dengan 17 yang kita nak tadi. So bila kita compare, minus 3 lah. Minus 3 degree should be done. Should be process untuk kita dapatkan suhu setting itu, iaitu 17. So error itu, negatif 3 itu akan diproses oleh controller. Controller tu dia punya electronics lah, dalam aircon lah. Aircon saya ada kat sini, that's why saya tunjuk kat sini. Controller tu melibatkan electronics. Dalam aircon tersebut ada electronic controller dia supaya dia boleh bagi signal kepada actuator. Actuator tu apa? Contoh dalam aircon ni, actuator tu adalah motor. Motor ataupun kompresor. Motor ataupun kompresor, kat luar sana tu ada motor ataupun kompresor yang bila dia dapat signal, okey, saya nak turunkan lagi negatif 3 degree. Turunkan 3 degree lagi. Controller bagi tahu dekat actuator ataupun motor tadi ataupun kompresor. So kompresor tu akan increase dia punya load lah, dia punya kerja lah. So dia akan increase dia punya speed supaya suhu tu dapat diturunkan sebanyak 3 degree supaya mencapai apa saja suhu yang kita tetapkan sini, iaitu 17 tadi. So begitulah juga proses seterusnya adalah proses lah apa yang berlaku dalam ini melibatkan actuator, kompresor, dan proses seterusnya lah selain daripada actuator tadi. Okay, sehinggalah kita dapat suhu yang kita nak, iaitu suhu kita setting 17 degree C. Begitulah juga bila suhu tu terlalu rendah ke daripada yang kita setting, dia akan terus proses lah error ni dan berlaku dalam bentuk closed loop macam ni. Okey. Itu contoh lah untuk closed loop feedback control system. Okey. Ini adalah contoh feedback control system juga, tapi melibatkan noise. Dia proses noise. Maksudnya contoh dia ada noise measurement kat sini. Okay. So feedback signal dia bukan sahaja actual measurement of the output variable, but also dia tambah lagi dengan measurement of noise. So ada noise sensor lah. Ada noise sensor. Contohnya kalau aircon tadi, noise sensor tu mungkin sensor yang melibatkan external environment. Maknanya suhu dekat luar sana, contohnya sensor tu boleh detect keadaan mendung ke, keadaan hujan ke, keadaan panas terik ke, dia boleh detect as noise sebagai gangguan luar. Okey, sebagai gangguan luar untuk dia improvekan lagi dia punya performance dan efficiency lah. Okey. Selain daripada measurement noise, dia ada disturbance. Disturbance. So dalam control system, kita tak boleh lari daripada disturbances dan juga noise. So dalam practical situation, of course, we will have to consider all other necessary effects like measurement noise dan juga disturbance. Okey, kita dah sampai pukul 11, saya nak rehatlah sekejap. Kita akan sambung dalam 5 minit, boleh? Rehat dalam 5 minit, sambung lagi selepas ini after maybe 11
7. Pukul 11, 7 minit lah. Saya akan masuk balik. Selepas ni saya akan sambung dekat yang ni dah habis. Yang ni Okay, saya pause dulu record. Okay, next is multi-loop feedback with inner loop and outer loop. Okay. Ini multi-loop. Maknanya dia bukan ada satu loop saja, tapi lebih daripada satu loop lah. Dia ada inner loop dengan outer loop. So ini adalah contoh multi-loop lah. So dalam proses tu, dia ada dua controller. Satu controller yang control inner loop, satu controller yang control outer loop. Sensor juga ada multiple sensors lah. Okay, plan ada satu je, plan. Actuator apa semua ni dalam contohnya ada satu sajalah. So dia bezanya dia ada dua loop saja. Dia extend the loop untuk tambahkan actual variable lah untuk measurement oleh sensor. Okay, saya bagi contoh kat sini, satu figure ke bawah ni, which is this is the control system for inverter. Inverter control system. Okay, seperti yang saya cakap tadi kan, orang kita pergi dekat kedai elektrik, tengok perkakasan elektrik tu, peti sejuk contohnya inverter punya peti sejuk kan. Toshiba Sharp JTAG inverter. Dia tulis Sharp JTAG inverter. Kita tanya pekerja dia kata, dia kata ni inverter ni jimat tenaga ni. Kita tanya inverter tu apa? Dia macam tak boleh nak explain sebab dia tak faham inverter tu sebenarnya. Kita orang elektrik mungkin kita faham lah. Kita tanya dia inverter tu apa? Dia kata inverter ni dia teknologi dia lah. Dia jimat lagi. Jimat lagi macam tu. Itu lah jawapan dia kan. Tapi sebenarnya apa berlaku dalam inverter itu adalah control system. Itu kita belajar control system. Okay. So ini adalah contoh control system yang biasalah digunakan untuk control compressor ataupun inverter untuk biasanya untuk motor lah. Nak control motor driver tu. Motor driver tu maknanya inverter. Okay. Motor driver, inverter tu kita nak control motor tu. Motor tu kadang dia boleh compress, dia boleh lajukan, dia boleh slowkan. Inverter tu sifat dia macam tu. Kalau peti sejuk yang tak pakai inverter, dia detect suhu, dia on kan. Kalau inverter, dia detect suhu, dia variable. Maksudnya dia boleh compress lagi kuat, lagi slow, lagi kuat, lagi slow. Dia proses tu, dia boleh control dengan smooth. Kalau teknologi lama yang tak ada inverter, peti sejuk, dia on off. Dia tahu on, dia tahu off. Dia tahu on, dia tahu off. Dia tak consider pun disturbance ke, noise ke apa semua, dia tak consider pun. Okay, kalau inverter teknologi ni dia lebih jimat lah sebab dia katalah peti tu perlu disejukkan sedikit je. So tak perlu fully capacity lah motor tu. Just on sekejap, on pada voltage tertentu, lepas tu off balik. Okay. Nampak tak? So ada inner loop and outer control loop. Contoh kat sini, power dengan reactive power ni dia control at outer control loop. Okay. Lepas dia proses power, dia ada error apa semua, ni transfer function untuk KP, KI maksudnya proportional and integral. Tak ada derivative. Ni PID lah sebenarnya. Proportional and integral control untuk outputkan current reference. D maksudnya direct current, Q adalah quadrature current. Ini untuk electrical machine punya control lah. Ada D current, Q current. You belajar electrical machines dulu, tak tiba pun direct current, quadrature current ni. Ini more advanced punya ni lah. Okay. So dia akan proses reference D, reference Q kat sini, current ni dengan actual current, actual ID, actual IQ. Dia proses current dekat inner loop control terus pada output lah. Okay, output to the inverter model. Okay, so kat sini jelas outer dan inner ni, dalam inner processing ini dia lebih kepada proses current lah, proses current. Kalau dalam electrical
Inner loop ni biasanya lebih kepada processing current. Outer loop ni sama ada voltage ataupun power, active power, reactive power, kat outer loop lah. Okay. Maknanya kat dalam ni inner control loop ni lebih fine lah dia punya control, lebih fine. Okay. Ini baru 2 loop. Kalau ada 3, 4, 5, 6 loop. Okay, next is multivariable lah. Ini adalah block diagram untuk multivariable. Memang jelas kat sini dia ada bukan satu tetapi lebih daripada satu, ada 3 variable kat sini. Sensing pun ada 3 variable dia sensing. Mungkin temperature, humidity contohnya kan. Temperature, humidity, air quality. Ada 3 sensor, input ada 3 jugalah. Untuk contoh ni ada satu ni lah dalam example nanti kita akan explore satu governor, boiler punya governor dalam electricity generation yang menggunakan sistem boiler, sistem panggil apa generation based on combustion tu kan. Dia akan guna boiler dan sebagainya. Situ akan menggunakan multiple variable lah. Okay. Major advantage and disadvantages of an open loop control system. What are the major advantage and disadvantages of open loop control system? Okay, untuk open loop control system, one of the major advantages is it is simple, simple construction and ease of maintenance lah. And it is less expensive. Okay, open loop kan, tak melibatkan sensor kan. Jadi dari segi costing dia of course dari cost effective lah. And no stability problem. Open loop ni kita just calibrate sekali saja. Kita calibrate sekali, kita terus jalan. Okay. Kalau closed loop, dia melibatkan stability problem lah. Maksudnya kalau ada disturbance ke apa semua, mungkin dia tak stable lagi. Error yang kita proses tu sebenarnya range dia tu besar lagi. Jadi bila kita implement kat real world, tiba-tiba benda tu tak stable disebabkan oleh kita punya control system design tu tak robust enough lah. Okay. And then some major disadvantages of open loop control system as follows. Yang pertama, dia tak consider disturbance and changes. So maksudnya kita calibrate sekali, bila ada kita implement kat real world, bila ada disturbance, dia benda tu macam tak valid lagi. Kita kena calibrate lagi. Calibrate. Sampailah kita dapat the best. Contoh bila kita nak letak kita punya sistem ataupun prototype kita tu kan, kita nak letak dekat real world punya ni, masa kita design kat lab je. Dalam tempoh mungkin 3 bulan kita dah siap kita punya prototype, kita dah test semua dekat lab. Tapi bila kita letak kat real world, kita nak pasang kat luar, dia menyebabkan pemasangan lebih daripada setahun. Jadi dalam tempoh setahun tu, dari segi cuaca tu macam-macam berubah kan. So kat situ perlu consider lah dari segi disturbance yang melibatkan cuaca especially. Okay. Yang kedua, to maintain the required quality in the output, recalibration is necessary from the time to time. Okay, maksudnya kalau kita menggunakan open loop system ini, perlu ada recalibration lah. Sebab kita calibrate sekali, mungkin dia sesuai untuk cuaca pada pertengahan tahun saja. Okay, tapi bila sampai penghujung tahun, dia akan ada masalah sebab ada disturbance, ada gangguan dari segi cuaca. Maksudnya kita nak calibrate lagi supaya produk kita tu ataupun sistem ataupun prototype kita itu boleh cater untuk the whole year punya cuaca. Itu contoh-contoh lah berkaitan dengan what is the difference between open loop system dengan closed loop control system. So ada banyak block diagram kat sini. So basically yang paling penting adalah merujuk pada yang ni lah. Ini paling asas lah. Okay. Ini adalah block diagram yang paling asas. Which is about the feedback control system, the closed loop feedback control system. Yang lain tu more advanced lah.
in terms of block diagram. So next is about history. Okay, kita ada dalam mungkin lebih daripada setengah jam, dalam 30 minit lah jangka. So kalau boleh kita habiskan history ni jugalah. Okay, history of automatic control. How do we learn history? Subtopik ni berkaitan dengan history. Kalau kita nak belajar history ni melalui baca lah kot kan. The best approach of learning history is to read. So bacalah ni satu perenggan, dua perenggan, tiga perenggan, dan baca lagi dan akhir sekali kita dapat memorize some of the terms lah kan. Tapi untuk ringkaskan apa yang dikaitkan dengan history ni, bermula daripada control system history ni bermula daripada 1922 lah. Dan rekod dalam buku ni dia kata pada tahun 1922 itu Minorsky, orang Rusia ni orang Rusia rasanya. Minorsky dia invent the steering ships, kapal punya steering kan. Kapal punya panggil apa steering lah. Steering juga macam kereta jugalah kan. So dia buat automatic controller untuk steering ships. Okay. Lepas tu tahun 1932 Nyquist Nyquist dia buat apa? Dia introduce the closed loop system stability. Nyquist introduce the closed loop system stability. Nyquist dah start lah. Lepas tu Hazen tahun 1934 dia design the relay servo mechanism, which is relay lah dalam automation lah, conveyor ke apa semua tu kan, dekat industri banyak menggunakan relay. So dia introduce the servo mechanism for that relay. Okay, electronics lah. And then 1940 Bode. Bode ni mathematician lah. Saya rasa Bode ni mathematician, dia introduce Bode diagram. Bode diagram tu kita nak analisis dia punya stability lah. Kita nak analisis dia punya stability menggunakan kaedah Bode plot kan. Dah dengar kan. Dan tahun 40 juga, tahun 1940 Ziegler-Nichols. Kalau kita buat tuning PID, kadang-kadang kita buat try and error kan. So bila buat try and error, engineers rasa macam susah lah nak try and error. Kalau ada experience tak apa, kalau tak ada experience, benda tu melibatkan proses yang banyak. Try and error sampailah dapat sistem yang paling stable. Tapi apa yang Ziegler-Nichols buat ni, dia buat satu kaedah untuk tuning PID itu menggunakan dia punya method lah. Dia panggil Ziegler and Nichols method, ZN tuning rules. Dan selepas tu Evans antara tahun 40 hingga 50 tu dia introduce apa? Dia introduce root locus. Root locus. Dia introduce root locus. Evans. Okay. So the best example of the historical invention related to control system adalah Flyable Governor ni lah. Flyable Governor daripada James Watt kan. James Watt kan. Kalau kita belajar history untuk fizik, fizik apa? Dia ada cerita lah berkenaan dengan invention by James Watt ni. Mana gambar dia? Ni. Watt's Flyable Governor ni. Okay. Watt Flyable Governor ni. Saya nak tarik ni ke tepi sekejap. So ini adalah Watt Flyable Governor. Okay. So this is the first significant work lah of automatic control which was invented by James Watt, which is the centrifugal governor for the speed control of a steam engine in the 18th century. 18th century dalam lokomotif. Lokomotif tu apa? Lokomotif, siapa tak kenal lokomotif? Kalau istilah ni kita panggil kereta api lah kan. Kereta api. So
Kereta api ataupun lokomotif zaman dulu di UK kan banyak menggunakan steam steam engine ini contoh adalah ni steam engine fully mechanical tak ada electrical pun kat sini. Okey, fully mechanical. Apa yang berlaku kat sini, okey, saya tunjuk contoh ni. Dia ada engine which is the plant Engine ni dengan ni plant Engine dengan tayar ni dia punya plant Okey, ini adalah sensor. Dia punya fly ball ini sensor, sensing mechanism, dan valve ini adalah controller. Valve ini adalah controller untuk control the flow of steam to the engine. Ni macam dia punya fuel lah. Steam ni dia punya fuel. Maksudnya dia control fuel ni, kalau dia tambah steam, engine ni akan pusing lagi laju. Okey, bila dia slowkan steam flow ni ke dalam engine, dia akan kurangkan laju dia lah. Okey, maksud kat sini, kalau pada masa speed itu drop, laju tayar ini mengurang, apa yang berlaku adalah ball ni dia akan bergerak menghampiri shaft. Betul tak kat sini? When the actual speed drop below the desired value due to the disturbance, then the decrease in the centrifugal force of the speed governor causes the control valve to move downward. Centrifugal force of the speed governor will decrease bila speed drop. Maksudnya daripada governor ni akan pusing makin perlahan bila speed drop. Bila speed drop, dia akan makin perlahan, maksudnya ball ni dia makin menghampiri shaft. Makin menghampiri shaft. Maksudnya gear ni akan berubah lah. Gear ni akan berubah so that more fuel ataupun more steam will be allowed to flow into the engine. The valve ni akan buka lebih besar lah. Valve ni akan buka untuk mengalirkan lebih banyak steam ke dalam engine so that engine ni akan pusing lebih laju. Okay, so that sort of control boleh dia boleh macam maintain lah dia punya speed. Dia boleh maintain punya speed. So begitulah seterusnya. Macam kita imagine gear ni fungsi dia macam gear basikal lah. Macam gear basikal kan. Bila kita nak sampai kat bukit tu, gear dia masa tu gear kecil kan, gear kecil. Bila kita sampai kat bukit, bila kita naik sikit, kita kena tukar gear tu. Controller tu kita lah. Controller tu kita tukar gear supaya gear tu pergi ke gear yang lebih besar supaya kita dapat kayuh naik bukit. Itu prosesnya lah. So dia akan maintain lah even when this kita panggil tayar ke, when this shaft drop its speed, dia akan allow more steam. Bila shaft ni dia increase speed, dia akan kecilkan valve ni supaya kurangkan steam. Okey, macam tu. So macam tu dia punya mechanism all mechanical tak ada electrical pun kat sini. Sensor dia pun dia design macam ni. Macam mana dia fikir Watts ni? Dia macam mana dia fikir boleh buat benda ni? Kita semua tak terfikir kan? Okay. Next is example of the water level flow regulator. Okay, water level flow regulator. Ini gambar saja. Yang ni daripada sketch ini. Okay. Kita nak make sure that the water level ini sentiasa pada aras yang kita nak lah. Katalah kita nak paras ni kan. Okay. Bila kita boiling this water, steam kan. Dalam electricity generation dia ada boiler. Kat situ dia menggunakan kaedah float based control lah. Maksudnya float ada kat sini. Kalau water level to drop, apa yang berlaku adalah valve ni akan buka lebih banyak lah untuk mengalirkan lebih banyak air masuk. Lebih banyak air masuk. Okay. So bila sampai ke satu tahap yang kita nak, dia akan
makin sempit lah, makin macam tu lah. Maksudnya water flow ni, fluid ni akan dikontrol in such a way that we can maintain the level of the water inside this apa ni, boiler, inside this boiler lah. So what other selected historical development yang tu ada dalam buku teks diceritakan secara lanjut termasuklah buku teks ataupun buku reference daripada Ogata tu juga ada. Okay, some other historical development related to control system. Next example adalah automobile steering control system. So, bila kita bawa kereta, saya nak terus rujuk kepada sketch inilah. Bila kita bawa kereta, okay, kita bawa kereta, masa dia corner tu, kita tak terus corner tau. Kita sense dulu, kita tengok dulu. Okay, kat depan tu dia ada corner lebih ni lah. Ada corner dalam, tak ada sampai 90 degree kan. Mungkin corner dalam 30 degree macam tu kan. So kita tengok tu, mata kita sebagai sensor lah. So bila kita tengok mata kita sebagai sensor, otak kita proses. Okay, sekarang dengan steering yang aku pegang ni, aku nak pusing 30 degree. Baru sampai kepada proses control tu lah. So kita pun pusing. Dia pun corner 30 degree. Okay, macam tu. So dalam kes ni, dalam kes kereta ini, dia punya actuators adalah sama ada brake ataupun power steering tu adalah actuators lah. Okay. Kalau rujuk kepada block diagram ini, kita ada ini. Kita ada measurement dari segi visual and tactile. Kita punya sentuhan pada tu kan. Dengan kita punya visual, itu adalah sensor. Itu adalah sensor. Dan bila kita driver tu turn the steering, dia akan arahkan mechanism ni lah, steering mechanism and automobile ataupun dia punya, kita panggil actuator lah kat sini. Actuator tu pusing dan akan bergerak lah mengikut corner yang kita nak tu kan. Contohnya yang desired ni adalah yang merah, actual adalah yang biru kan. Maksudnya actual tu sentiasa dia macam, boleh imagine tak curve ni? Desired macam ni kan, dia punya curve. So kita akan pusing steering tu lebih daripada yang desired untuk kita corner. Lepas tu bila dia corner ke arah sini pula, ke arah lain berlawanan, kita pun lawan balik. Macam itulah corner kan. So kalau kita plot the curve, response melawan masa ni, dia punya desired variable, dia punya curve dia macam tu, actual variable, actual condition punya control adalah yang tu, yang biru. Okay. So kita manusia kan, bukan robot kan. Kalau robot tu mungkin dia boleh buat memang betul-betul follow the blue lines lah, follow the red lines lah kan. Tapi kita manusia, of course lah, kita ada sensi. Kita lambat sikit lah. Kita lambat. Tapi kita lagi bijak daripada komputer sebenarnya. Okay. Itu untuk contoh berkaitan dengan how we control the steering wheel during turning of the car, right? Yang ni contoh untuk we control the fluid level in a tank. Okay. Lukisan ni antara yang paling buruk lah. Tapi I try to deliver apa maksud lukisan ni sama dengan lukisan dalam buku teks jugalah sebenarnya. Okay, mata kita tu menjadi sensor, kita lihat aras air tu. Ni paling senang lah. Kita tengok aras air tu maksudnya kita punya sensor. Kita punya sensor lah. Dan operator tu adalah orang ni lah. Manusia ni, operator ni berdiri kat sini. So dia akan adjust valve tu lah. Valve tu sama ada kecilkan ataupun allow more fluid to flow kan. So kat situ kita adjust fluid input dan kita pastikan level ni sentiasa pada itulah, pada tahap yang kita nak ataupun pada level air yang kita nak. Senang aja nak ceritakan tu, nak katalah bila bagi soalan,
nak ceritakan berapa, dalam 100 perkataan, cuba ceritakan macam mana control terlibat dalam contoh Asimo robot ni kan. So Asimo adalah one of the invention of humanoid robot oleh Honda. Dari dulu lagi Honda ni dia dia punya passion untuk menghasilkan humanoid robot. Daripada tahun bila memang tahun 80-an ke saya rasa mungkin. Dia dah banyak version lah sekarang dah makin Asimo ni dah boleh melompat Kalau dulu Asimo nak berjalan pun jatuh, jalan jatuh, jalan jatuh. Nak melompat langsung tak boleh. Sekarang Asimo dia kata lompat, dia boleh lompat. Dia boleh jump sampai tahap tu lah. Dari segi control dia sampai dah paling robust lah untuk version yang sekarang ni. Sekarang ni tak tahulah berapa version. Kalau tengok dalam buku teks itu, kalau buku teks yang edisi sebelum-sebelum ni, dia tunjuk robot Asimo yang version lama. Yang terkini, version edition yang ke-14 saya rasa, untuk buku teks Dwarf ni. Dia dah tunjuk Asimo yang paling latest lah. Yang paling latest. Yang macam saya lukis ni lah. Ini adalah Asimo yang paling latest. Ini based on automation lah, PID. Banyak PID dalam ni. Kalau melibatkan apa semua tu, melibatkan PID lah. Bila kita design circuit, ada PID controller circuit. Kat situlah control berlaku untuk humanoid robot ni. Dia punya vision tu sebagai sensor lah. Dia punya vision tu sebagai sensor dan pergerakan dia ni, arm dia, kaki dia apa semua tu based on PID based control lah. Selain daripada itu, boiler generator dengan dekat power plant ada power plant, electrical power plant, dia ada boiler generator lah. Okey. Yang adjust different variable. Inilah yang saya maksudkan tadi, dia ada bukan satu tapi 3 variable. Ini untuk contoh yang ni untuk contoh yang ni, dia bagi dalam buku teks itu berkaitan dengan boiler generator. Boiler generator dekat power plant dia ada gunakan boiler. So dalam boiler generator itu dia akan control water, fuel and air, udara. Okay. So semua dikontrol oleh PC control personal computer lah. Komputer yang control lah. So plant tu akan proses lah untuk mendapatkan suhu terbaik untuk steam yang kita keluarkan untuk pusingkan turbine dekat power plant. Kat power plant Dan obrero tu apa? Merujuk kepada obrero, mana obrero? Kita dah masuk example of the control system. Obrero tu merujuk kepada ni boiler tadi gambar raja boiler ada dalam slide. Yang saya tunjuk tadi dalam saya punya sketch. Okey. Obrero ni merujuk pada MIT punya invention dekat Massachusetts Institute of Technology tu. Dia buat arm ni. Okey, dia buat arm, ada sensor dekat sini. Dekat arm ni pun ada sensor. Bukan sahaja dia punya visual mata dia, mata robot tu. Tapi dekat arm ni juga ada sensor dia. Macam tu punya canggihnya, kita boleh ubah. Kita boleh evolvekan teknologi tu dengan AI lah, menggunakan AI. Okay. Ini adalah contoh feedback control untuk national income. Okay. Pendapatan negara dari segi bisnes pun boleh apply control system untuk bisnes. So macam-macam bidang lah. Yang ni adalah teknologi yang ramai orang berminat lah. Banyak negara berminat, especially negara-negara yang kuat. Negara seperti Amerika, Russia, negara-negara yang hebat macam Britain kan. Dia cuba untuk buat drone untuk berperang. Banyak diinvest untuk peperangan sebenarnya. Tak tahulah dunia ni tak tahulah
Bukan kita yang kontrol dunia ni, bukan Amerika. Mungkin Rusia, mungkin India, mungkin satu masa lagi Indonesia akan kontrol. Tapi itulah realitinya. Drone adalah salah satu teknologi yang melibatkan kontrol. Ini contoh daripada DARPA, Unmanned Aerial Vehicle, drone lah. Okey, nanti kita akan masuk control system design. Part yang last kali dalam kita punya session yang sejam untuk hari Rabu depan. Cumanya dalam slide ni sebenarnya saya tak pergi langsung, ada yang saya skip lah, saya terskip bila saya explain saya punya lecture notes tadi. Dekat history ni ada selepas yang ni, ada teknologi roadmap untuk control system sehinggalah kita sampai ke tahun 2020 ini. Kita dah terlibat dengan macam-macam Internet of Things teknologi lah, IoT kan. IoT juga melibatkan control lah. Kalau you all design untuk final year project yang melibatkan Arduino ke, Raspberry Pi ke, apa-apa saja yang you punya prototype itu, basically based on the concept of the control system lah. Sebenarnya you buat tu closed loop sebenarnya. Okay, bila ada sensor, bila ada circuit, okay, of course, bila ada output yang kita nak, itu adalah salah satu contoh berkaitan dengan control system design, engineering punya design based on control, application of control engineering. So ini adalah roadmap. Daripada tahun 2000 dah ada dah RFID tags tu tahun 2000 lagi. 20 tahun yang lepas. Kalau awak buat prototype project guna RFID tag ni untuk macam sistem RFID untuk tol kan, untuk kaedah pemungutan sampah menggunakan RFID tag apa semua tu, research yang dah 10 tahun yang lepas dah sebenarnya. So sekarang kalau nak fikir FYP project, fikir yang future teknologi lah. Buat drone ke, boleh buat drone. Ada orang buat drone pakai Arduino. Okey, ini adalah detail more detail dalam buku teks lah. Dia punya selected historical development ada 4 pages. Bermula daripada Watts punya steam engine governor tu sehinggalah nama-nama seperti Henry Ford pun ada kat sini. Pengasas kereta Ford kan. Maxwell ni mathematician. H.S. Black. H.S. Black ni terlibat dengan boat punya tu lah. And then Nyquist. Lepas tu anti-aircraft gun ada engineer ni umur masa dia ni engineer dekat Bell . Bell itu telecommunication punya Bell dekat US. Awal-awalnya dia punya telecommunication tu di banyak terlibat adalah Bell Industries. So Bell tu ada pekerja dia, engineer dia, umur dia masa tu 27 tahun, tak sampai 30 tahun lagi. Dia ada buat something lah. So masa dia buat control system untuk berkaitan dengan circuit untuk Bell tu, untuk telecommunication itu, dia terfikir kaedah macam mana dia nak implement dia punya invention itu untuk anti-aircraft gun. Perasan tak? Bila satu negara tu kena attack, dia akan activatekan dia punya anti-missile ke, anti-missile ke, anti-aircraft ke, dia akan tembak lah, okay, untuk protection, untuk protection. Negara kita ada tak anti-aircraft? Baru ni ada keluar berita tiba-tiba pesawat daripada China terbang masuk dalam border kita, kita tak buat apa pun kan. Tak activate pun, anti-aircraft kita ada tak kat situ? Itulah dari segi kita panggil apa? Military punya itulah. Okay. Selected historical development ada lagi Sputnik ni satelit yang pertama yang dilancarkan oleh Russia. Okay. So satelit yang pertama daripada negara Russia, bukan US. Dia panggil Sputnik.
dia launch the Sputnik to the space lah. Tapi yang paling dari segi apa space punya contribution adalah GPS lah, Global Positioning System lah. Yang ni baru Amerika yang ni untuk satelit. Sampai sekarang kita guna GPS kan. Kalau tak ada GPS sesak kita kan. Kalau tak ada GPS dalam kita punya mobile phone tu sesak lah kita. Itu antara contribution lah dalam pembangunan satelit. Semua ni berkaitan dengan robust control lah, control punya ni. Lepas tu bermulanya internet kan, ARPANET. Tahun 1990 lagi. Kat Malaysia masa tu dia start jaring. Jaring adalah the first lah network untuk internet. Dekat US dia mulakan dengan ARPANET. Okay. Lepas tu macam-macam lagi lah termasuk robot NASA ni. NASA Robonaut R2 yang ni. Macam manusia lah, macam humanoid juga lah, humanoid robot US ada buat jugalah humanoid robot tapi dia hantar ke space Jepun dia buat untuk research dia je. Untuk research kat Honda. Ini autonomous vehicle yang pertama, Brave nama dia, tahun 2013 dekat Parma, Itali. Autonomous vehicle dah ada lah. Tapi masa tu kalau nak pandu uji, bagi politician masuk dalam tu, dia tak nak masuk lah. Dia takutnya. Tahun 2013 lah, masa tu yang first punya kan. Sekarang kereta pun dah ada dia punya teknologi anti crash kan. Okay. So IoT tahun 2014 bermula IoT lah. Teknologi berkaitan IoT. Sampailah sekarang. IoT adalah satu yang penting yang termasuk dalam IR4 punya teknologi. Okay, yang ni dah cover. Okay, itulah untuk 10 minit terakhir. Yang ni saya tinggalkan untuk our next session. Ibu dah buka mulut, dah nguap dah tu. Sekejap lagi ada kelas lain Ada tak kelas lain? So, saya nak start recording ni. Stop dulu.